Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Hari ini kita berlari di sekitar Taman Bukit Indah. Aku panggil loop ni TBI loop. 3 km satu loop. 30% naik bukit, 30% turun bukit, lagi 30% plus minus flat. So bagi korang yang berada di sekitar Ampang, boleh try lari dekat TBI loop ni. 3 km, korang boleh start dekat Taman Bukit Indah punya Taman Buta ni, parking kereta kat situ, kemudian boleh buat running loop. So dekat TBI loop ni, dia ada sediakan apa orang kata, laluan untuk basikal sepanjang TBI loop ni. So korang boleh lari dekat tepi ni lah. Okay. So tapi macam biasa, kalau lari dekat road running ni, sentiasa kena berhati-hati. Make sure korang tak terlalu makan jalan. Okay, pakai baju yang cerah. Kemudian sentiasa berwaspada. Kalau boleh, kalau korang suka dengar lagu tu, try cari headphone yang bone connection supaya korang boleh dengar surrounding. Okay, so kat sini banyak pokok. Sekitar TBI loop ni memang pokok semua tinggi-tinggi. Udara yang segar. Alright, dan dekat belakang sana tu ada banyak gerai jual sarapan. So lepas korang lari, bolehlah terus beli sarapan. Oh, ni nak bukit ni. Kalau korang beruntung lari kat TBI loop ni, jumpa tidur runner ni. Number one, tidur runner. So inilah dia Taman Bukit Indah punya Taman Bertani. Boleh pakai kereta kat sini. Kat dalam ni pun ada playground untuk kanak-kanak. So jemput datang ke Taman Bukit Indah untuk berlari. Jumpa lagi video akan datang. Assalamualaikum.